Gangnam Style. Ah, Fishy. Yeah, we love Fishy. Betul-betul anda, dia tak boleh cakap. PSP ni, dia tak pandai cakap bahasa Melayu. Tak pandai cakap English. Dia tak pandai cakap bahasa English. Apa dia? Sikit-sikit. Sikit-sikit. Okey, kita tanya. Sudah makan? Belum. Belum, dia cakap. Belum. Jadi, Encik PSP, boleh ajar adik-adik dance. Dance mean, sukalah, suka. Suka, dance. Dance mean, ada ni saya. Oh bukan ya? dia Korea. Dia Korea, Jepun campur Korea. Tengah. Tak boleh ya? Tak boleh. Tak, saya tadi cakap. Bukan, saya tadi saya tak makan sayur. Macam ni ya, sebenarnya. Okay, ready ya? Adik-adik ni. Okay, adik. Ikut Abang Adi dan Abang ni. Kau sekali, kau jangan lagi. Kau Abang Adi, Abang PSP ni, dan Abang sekali lah. Okey, boleh? Okey, boleh ha? Boleh ha? Ambil sekolah, ambil sekolah. Okey? Ke depan, ke depan. Boleh ha? Boleh ha? Lepas sikit, lepas sikit. Datuk pada siapa, mesti boleh tak? Mr. PSP, are you ready? Are you ready? Ready mean battery lah, ever ready. Okey, okey, gini. Payah, susah kita tu. Open Gangnam Star. Gangnam Star. Betul. Tidak, dia oh. You jangan cakap Melayu kalau you tak pandai. Dia cakap kuat sikit. You ni ish. Aduh. Yang buat sini tu aku lah. Okay, sekali lagi minta maaf, dia tak pandai cakap Melayu, dia salah faham ya. Maafkan saya ya. PSP, behave yourself. Okay? Okay, one more time. Open Gangnam Star. Gangnam Star. So ini step. First step. Open Gangnam Macamana yang bahagia? Dengan tadi GM kita tadi macamana? Masih lagi ingin meneruskan hajar beliau? Untuk bersama-sama? Ke? Macamana? Ha? Macamana? Jemput. Kau pandai-pandai. Sekali lagi, kita nak jemput staff kat SFM, kawan. Sekali lagi kita balik, ya bang? Staff kat SFM. Kau dah suruh apa-apa? Staff kat SFM. Kita nak tengok embuk. Satu kali lagi. Surprise! Itu. Okay. Fast. Yeah. Gantung on air. Kena terus fast. Gangnam Style. Gangnam Style.
Obrigado por estar aqui!